Pada tahun 1957, tertubuhnya Malaya merdeka. Pada tahun 1963, Malaya itu kemudiannya menjadi Malaysia. Pada detik 31 Ogos 1957 12.01 pagi, 7 jam sebelum Tuanku Abdul Rahman mengangkat takbir tujuh kali merdeka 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 di stadium merdeka tersebut, Automatik kewarganegaraan kepada mereka yang tidak dilahirkan pada waktu itu di Malaya. Yang datang daripada China, yang datang daripada India, yang datang daripada kawasan-kawasan luar daripada Malaya. Kontrak sosial yang diikat adalah mereka akan menerima keistimewaan orang Melayu dan keistimewaan orang Sabah Sarawak dan keistimewaan orang asal. Bila kita bercakap tentang orang Melayu, kita jangan lupa bercakap tentang orang asal. Bila kita bercakap tentang orang Melayu dan keistimewaan orang Melayu dari segi undang-undang, jangan sesekali kita lupa tentang orang Sabah dan Sarawak. Kita semua sama dari segi perlembagaan. Kedua, perkara yang kita tidak boleh nafikan lagi adalah bahawa agama Islam merupakan agama persekutuan ini tetapi jauh lebih penting daripada itu apabila kita baca perlembagaan dan perlembagaan ini kita harus baca secara bersama kita tak boleh cherry picking kita tidak boleh ambil satu klausa dan kemudian asingkan daripada klausa lain kita kena bacakan sekali gabungannya ada satu perkara yang membezakan agama Islam itu yaitu agama Islam seperti mana yang dikatakan rakan-rakan saya tadi dia mempunyai ketertinggiannya di dalam perlembagaan di manakah letaknya ketertinggian tersebut tuan-tuan dan puan-puan adalah perkara sebelas dalam kurungan empat di mana agama-agama lain tidak boleh dikembangkan kepercayaan dan doktrinnya kepada agama Islam kepada penganut orang Islam sebab itu kita special Islam tersebut. Dan sebab itu di Malaysia ini acuannya tidak ada di negara lain. Dan sebab itu kesamarataan itu dipohon oleh mereka-mereka yang sekarang ini tidak puas hati dengan apa yang ada pada kita selama ini. Tuan-tuan dan puan-puan, mesti kita rasa pelik. Kenapa selama ini perkara-perkara seperti hari ini tidak pernah berlaku? Tuan-tuan dan puan-puan di hadapan saya jauh lebih berusia, jauh lebih berpengalaman dan jauh lebih bijak daripada saya. Anda semua pernah mengharungi pelbagai cabaran hidup Malaysia daripada era pemodenan membawa kepada isu krisis ekonomi dulu membawa kepada isu-isu lain. Anda lebih tahu daripada saya. Kenapa isu-isu Hari ini tidak pernah berlaku sebelum daripada ini tuan-tuan dan puan-puan sebab orang Melayu itu kuat sebab orang Melayu itu kuat dari segi pegangan politiknya sebab orang Melayu itu kuat dari segi kuasa politiknya masalahnya bila Melayu mula berpecah dan Melayu tidak akan menang dan Melayu tidak akan berkuasa kalau kita tidak ketepikan perbezaan-perbezaan kita yang kecil ini kerana kita mempunyai matlamat di hadapan yang jauh lebih besar bibit-bibit kehancuran Islam dan Melayu di Malaysia telah pun bermula sama ada kita sedar ataupun tidak ianya sedang dirancangkan dan ianya sedang giat dijalankan di hadapan mata kita sendiri dan masalahnya adalah kita terlalu taksub kepada pemimpin minta maaf cakap kita tidak lihat kepada kekuatan diri kita dan kita tidak lihat kepada kekuatan agama kita kita tidak lihat kepada kekuatan bangsa kita kita kena ketepikan segala perkara ini. Sebab itu saya nak bagi tahu kepada rakan-rakan saya yang sedang mendengar. Saya ramai sebenarnya. Rakan-rakan saya yang sekarang menjadi menteri, timbalan menteri. Sama ada dalam UMNO maupun dalam PKR. Tolong dengar perkara ini. Ketepikan politik kepartian. Selamatkan Melayu dan Islam. Hari ini ianya harus bermula.